bagaimana cikgu-cikgu ingin menggunakan buku modular MORE dalam proses PDPC dan juga PDPR. Jom kita tengok. Sedikit pengenalan mengenai buku modular MORE. Ianya ditulis berdasarkan DSKP dan juga format pentaksiran baru SPM mulai tahun 2021. Buku modular MORE juga adalah mesra PDPR kerana ianya mempunyai ciri-ciri yang boleh digunakan untuk menjalankan kelas dalam talian. Sebagai permulaan, setiap bab dalam buku modular MORE akan dimulakan dengan peta konsep yang mengintegrasikan konsep-konsep sesuatu bab dan mengukuhkan lagi kefahaman murid. Cuba cikgu lihat contoh, peta konsep ini disediakan dalam bentuk dui bahasa, maka ia boleh digunakan sama ada cikgu mengajar dengan bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Untuk pelaksanaan PDPR, cikgu boleh ambil peta konsep ini semasa menyediakan slide PowerPoint cikgu untuk ditunjukkan kepada murid semasa kelas dalam talian. Mudah betul? Soalan-soalan di dalam buku ini ditulis dalam pelbagai bentuk mengikut topik dan subtopik dalam buku teks. Seperti yang ditunjukkan di sini, cikgu boleh nampak soalan adalah berbentuk rajah, isi tempat kosong, jadual dan sebagainya. Sekarang jom kita buat perbandingan antara latihan topikal modular MORE biologi tingkatan 4 dengan latihan topikal top class biologi tingkatan 4. Latihan dalam buku modular MORE biologi adalah jauh lebih banyak dan terperinci berbanding dengan buku top class. Kenapa? Ini bukan bermakna buku top class biologi tingkatan 4 tak bagus tau. Ini adalah kerana fungsi kedua-dua buku ini adalah tidak sama. Untuk pengetahuan cikgu, buku modular MORE bukan sahaja boleh digunakan sebagai buku latihan tetapi ianya juga boleh digunakan sebagai buku nota. Sebaik saja mereka menyiapkan latihan di dalam buku itu, ianya boleh dijadikan sebagai nota padat yang amat berguna kepada murid. Memang best. Sekarang kita lihat buku modular MORE fizik pula. Latihan topikal bagi buku fizik ada contoh pengiraan, malah murid kena buat pengiraan sendiri. Ini jelas menunjukkan bahawa latihan topikal buku modular MORE memang disediakan dengan tujuan dijadikan nota kepada murid. Bagi buku modular MORE fizik dan juga kimia, selain daripada latihan topikal, kami juga menyediakan bahagian tugasan yang merupakan latihan pengukuhan berkonsepkan dengan pengiraan, persamaan, formula dan sebagainya di akhir subtopik yang berkenaan. Ini dapat membantu murid dalam menguasai kemahiran penggunaan formula-formula yang telah dipelajari sebelum ini. Setiap soalan dalam latihan topikal dan soalan-soalan dalam tugasan yang berkenaan akan dilabelkan dengan ikon TP atau kami biasa sebut sebagai tag TP. Kami letakkan tag TP pada soalan supaya cikgu senang mengenal pasti standard prestasi soalan tersebut. Ini dapat menyenangkan lagi kerja cikgu dalam membuat pentaksiran bilik darjah nanti. Oh ya, bercakap pasal pentaksiran bilik darjah, kami juga menyediakan satu bahagian bonus khas untuk cikgu, iaitu lembaran PBD. Ia merupakan latihan yang disediakan khas berdasarkan standard prestasi dalam DSKP biologi, fizik dan kimia. Cikgu boleh mendapatkannya di bahagian akhir buku dalam naskah guru. Cuba cikgu tengok contoh ni. Setiap lembaran PBD dimulakan dengan satu jadual yang menunjukkan kolom tahap penguasaan dan kolom tafsiran. Jadi cikgu tahu bahawa latihan dalam lembaran ini merangkumi TP yang mana satu. Setiap soalan dalam lembaran ini juga ada tag TP yang berkenaan. Jelas untuk cikgu tahu mana soalan tahap 1 atau mana soalan tahap 2 dan sebagainya. Untuk pelaksanaan PDPC atau PDPR mudah saja. Jadi cikgu nak beri latihan dalam lembaran PBD kepada murid, ini caranya. Pertama sekali cikgu buka halaman kandungan dalam buku modular MORE. Kemudian cikgu akan nampak kod QR dan pautan seperti ini. Terpulang sama ada cikgu nak scan kod QR tersebut ataupun type pautan ke dalam browser internet. Kemudian, cikgu akan dapat fail PDF bagi lembaran PBD tersebut yang sama seperti yang ada dalam naskah guru. Tetapi, yang ni tiada jawapan yang berwarna biru. Cikgu boleh muat turun lembaran PBD ini kemudian cetak untuk diasingkan kepada murid. Jawapan bagi lembaran PBD juga boleh didapati dengan scan kod QR ataupun type pautan yang diberikan. Untuk pelaksanaan PDPR, kami cadangkan cikgu email je ataupun boleh buat assignment di Google Classroom dengan menggunakan fail PDF yang disediakan. Cikgu juga boleh dapatkan soft copy PDF fail bagi lembaran PBD ini berserta jawapan dengan mengimbas kod QR berwarna biru di dalam naskah guru. Di samping itu juga, buku ini ada menyediakan rekod pencapaian pentaksiran murid. Cikgu boleh menggunakannya untuk merekod prestasi pencapaian murid. Jadual ini terletak di bahagian depan buku. Untuk mendapatkan soft copy fail PDF juga, cikgu boleh mengimbas kod QR di sini. Kalau cikgu perhatikan, jadual rekod pencapaian pentaksiran murid yang didapati dengan kod QR ini adalah dalam bentuk dui bahasa.
Selain dari itu, kami juga sediakan bahagian eksperimen atau aktiviti untuk buku modul MO bagi subjek biologi, fizik dan juga kimia. Eksperimen dan aktiviti yang ada dalam buku modul MO merupakan eksperimen wajib atau aktiviti penting yang terkandung dalam DSKP mata pelajaran masing-masing. Kalau kekangan masa tak dapat nak lakukan semua aktiviti atau eksperimen dalam buku teks, cikgu guna saja buku modul MO, tak perlu semak semula di SKP mana satu eksperimen yang perlu dilakukan. Ikut je buku modul MO dah cukup. Sekarang kita lihat contoh eksperimen dan aktiviti. Seterusnya, kami juga menyediakan pelbagai bahan pengajaran, terutamanya video yang berkaitan dengan DSKP dalam proses PDPC dan PDPR. Dekat dalam buku tu, cikgu akan jumpa kod QR seperti ini. Cikgu dan juga murid boleh mengimbas saja kod QR ini dengan smartphone, kemudian akan dapat menonton video atau mendapatkan maklumat tambahan tentang subtopik yang berkenaan. Ini amat membantu cikgu-cikgu dalam proses PDPC dan PDPR, betul tak? Selain daripada latihan topikal, buku modul MO juga menyediakan latihan berformat SPM terbaru yang akan mula digunapakai pada tahun 2021 nanti. Soalan-soalan dalam praktis SPM pula, kami letakkan teks soalan mirip SPM seperti yang ditunjukkan ini. Tujuannya adalah untuk membolehkan murid membiasakan diri dengan corak soalan dalam peperiksaan SPM nanti. Praktis SPM juga boleh didapati dalam bentuk fail PDF tau. Cikgu imbas je kod QR ini untuk muat turun. Dengan adanya PDF file ni, cikgu boleh menghantarkan kepada murid melalui email atau buat assignment di Google Classroom. Ini satu lagi ciri istimewa yang ada di dalam buku modul MO. Di bawah halaman ini terdapat satu kod QR iaitu Online Quick Quiz. Online Quick Quiz ini merupakan soalan-soalan ringkas yang boleh dijawab di dalam talian. Cikgu dan juga murid scan je kod QR ini dengan smartphone masing-masing, jawab soalan yang dipaparkan pada skrin, klik button submit answers, markah dan juga jawapan betul akan diberikan terus kepada pengguna. Senang kan? Baiklah cikgu, untuk bahagian jawapan pula, jawapan lengkap untuk semua soalan telah disediakan dalam buku ni. Cikgu boleh melihat jawapan dengan mengimbas kod QR seperti ini di dalam bahagian kandungan buku. Ataupun cara lagi satu, cikgu boleh masukkan pautan yang diberikan ke dalam browser internet untuk dapatkan jawapan. Sebelum kita berakhir, kami nak kongsikan satu tip untuk cikgu. Bila cikgu dah muat turun fail PDF lembaran PBD, fail tersebut adalah bersambung dari first page hingga last page, betul tak? Sekarang, kami nak tunjuk cara untuk asingkan halaman PDF jadi satu persatu. Pertama sekali, software yang cikgu perlu ada ialah Google Chrome. Jom kita mula sekarang. Contoh dekat sini, kita dah muat turun lembaran PBD Fizik Tingkatan 4. Tengok, semua halaman bersambung-sambung. Sekarang, kita buka Google Chrome pula. Lepas tu, kita cari PDF file yang kita nak asingkan. Kita drag dan drop file itu macam ni ke dalam Google Chrome. Satu lagi tab akan dibuka secara automatik dalam Google Chrome kita. Lembaran PBD Fizik ini akan dibuka dengan Google Chrome. Lepas tu, kita klik je icon print di bahagian atas sebelah kanan ni. Pastikan destination di sini adalah save as PDF ya. Lepas tu, kita boleh pilih halaman mana yang nak disimpan. Pilih custom. Type muka surat yang dia kehendaki, katakan kita nak halaman 1 hingga 2 dan halaman 8. Cikgu juga boleh pilih bilangan halaman yang ada pada setiap page. Kita pilih option 1 untuk tujuan demo hari ini. Klik save dan pilih lokasi yang hendak menyimpan fail PDF tersebut. Rename fail baru ni, klik save. Sekarang kita tengok fail yang kita simpan tadi. Ada tak? Halaman 1 hingga 2 dan juga 8. Ha, ada pun. Senang kan cikgu? Jumpa lagi.